Dua anak tanpa kasut. Saya kutip tulisan ini saya ambil daripada sebuah rencana tentang anak-anak melarat yang dua orang budak yang tak punya kasut berjalan di Titi Wangsa. Okey. Muhammad, Ali dan Mina bukan nama sebenar. Dua anak tanpa kasut berjalan di kaki lima, ditangkap di Titi Wangsa, dituduh minta sedekah. Fikiran mereka terganggu kerana diajar ibu meminta pada orang awam yang tak berdosa. Ibunya seorang pengemis dikurung dalam lokap, didakwa kerana cuai mengabaikan anak-anak. Hari-hari perutnya lapar, tiada siapa mahu tahu. Hari-hari perutnya lapar, tiada siapa mahu peduli. Kiranya ibu bersalah, didenda berpuluh-ribu, mungkinkah boleh dibayar dendanya secara angsuran dengan meminta mengemis seumur hidup. Ibunya seorang pengemis dikurung di dalam lokap, didakwa kerana cuai mengabaikan anak-anak. Hari-hari perutnya lapar, tiada siapa mahu tahu. Hari-hari perutnya lapar, tiada siapa mahu peduli. Terima kasih. Okay, lagu kedua lagu kritikan sosial, tulisan Abdullah Jones, lagu berjudul, panjang sikit judulnya, Perempuan Gemuk di Sebelah Meja. Okay. Seorang diri sepi adalah beban
seorang istri cantik adalah beban, seorang anak comel adalah beban, seorang ibu nyanyi adalah ihsan. Sebuah rumah milik PKNS adalah beban, sebuah Proton Wira bayar secara angsuran adalah beban, sebuah masjid dalam taman perumahan adalah ihsan. Kekasih adalah beban, teman adalah beban, kawan adalah beban, ikhlas adalah ihsan. Kerja di pejabat kerajaan adalah beban, amanah tidak makan suap adalah ihsan. Aku adalah beban, aku adalah beban, perempuan gemuk sebelah meja adalah ihsan. Kekasih adalah beban, teman adalah beban, kawan adalah beban, ikhlas adalah ihsan. Okey, terima kasih.